Orang ni tak ada kerja lain ke daripada merempit je. Korang tahu tak, merempit tu salah hari sini orang-orang. Apa yang salah ni, bro? Cik, jangan tangkap. Itu kawan saya. Yang ni tak apa. Kawan awak yang buat salah? Tapi itu kawan saya, cik. Undang-undang tidak mengenali orang tu kawan ke siapa ke. Yang awak datang sini naik motor ada lesen tak? Lesen kereta saya ada. Lesen motor saya belum ambil lagi. Belum ambil lagi? Kalau macam tu awak duduklah sana sekali. Tapi saya lawyer, cik. Undang-undang tetap saya ikut. Saya hanya menjalankan tugas saya je. Eh, apa ni, bro? Kita orang bantu kau orang tau. Pergi tangkap mangkuk ni, mencuri motor orang je kerja. Tak apa. Cik buat kerja tu dah memang betul. Tapi cik salah melanggar di sini undang-undang. Kawan cik pula naik motor tak ada lesen. Apa-apa pun, kita cerita kat balai. Okey, cik. Bincang kat sini tak boleh? Bincang kat sini lain kali, cik. Kita cerita kat balai.